Okey, saya sambung dengan soalan tutorial seterusnya daripada tutorial 2, Capacitor and Dielectric. Apa yang kita ada kat sini adalah two capacitors connected in parallel. So, kita nak bincangkan konsep for the capacitor connected in parallel. Dia bagi kat sana resulting combination which is parallel combination connected to 9 volt of battery. Soalannya adalah untuk calculate the equivalent capacitance, C equivalent atau C effective, potential difference across each capacitor dan charge stored on each capacitor. Sebelum tu mungkin kita boleh lukiskan macam manakah C1 and C2 connected with the battery. Okay, so battery 9 volt connected to a capacitor. Okay, di mana V total kita adalah 9 volt of battery. C1 sama dengan 5 microfarad. C2 equals to 12 microfarad. Okay. Kita besarkan sikit. So, apakah soalan yang soalan nak nombor 1, C effective atau C equivalent. Kadang-kadang kita simbolkan dia sebagai effective capacitance, kadang-kadang kita simbol sebagai C equivalent, total capacitance, semua itu memberi maksud yang sama. Potential difference across each capacitor, maksudnya dia nak V1 and V2. Maksudnya saya kena cari V1, potential difference at capacitor 1 and V2, potential difference at capacitor 2. Dan charge stored on each capacitor, maksudnya nak Q1 and Q2. Okay. So, kita buat yang pertama ni dulu. Yang pertama, equivalent capacitance for the capacitance in parallel. Kalau saya lukiskan my simplified circuit akan jadi macam ni. Every arrangement of series and parallel need to be simplified to this circuit like this. Okay? Di mana ini V total saya, ini V, ini C effective saya. Di mana C effective boleh dapat nanti Q effective lah. Ini Q V total atau V effective. Inilah beza dengan C1 dan C2. So 1 over C effective sama dengan 1. Untuk parallel, saya minta maaf, dia bukan macam resistor, dia terbalik. C effective sama dengan C1 plus C2 sahaja. Di mana C1 saya 12 mikro tambah 5 mikro. Dapatlah 17 microfarad.
Okay. Seterusnya, kita nak cari V1 dan V2. V1 dengan V2 saya tak perlu lukis atau saya tak perlu kira sebab kita tahu. Okey, kita tahu bahawa V1 sama dengan V2 iaitu sama dengan V total for a parallel combination atau parallel circuit. Okey. So, V1 sama dengan V2 iaitu sama dengan 9 volt. So, kalau saya boleh, kalau saya boleh letakkan kat sini, labelkan. V1 saya tadi sama dengan 9 volt. V2 pun 9 volt. Be very careful with the diagram atau circuit. Kat sini awak nampak C1 dengan C2 dekat the only branch, maksudnya dekat ranting yang sama, dekat jalan yang sama, hanya ada C2 saja. Saya kuningkan, hanya ada C2 saja. Okay, dan kat sini hanya ada C1 saja at the same branch, at the same jalan ataupun pada satu, ialah jalan lah, the one route lah, kita panggil kalau jalan, jalan besar kat sini. Jalan besar yang ini, dia pecah kepada jalan kecil satu, jalan kecil lagi satu. If I have, ini jalan pertama, ini the second route. At the first route, kalau kita ambil tentang if we are taking charge into an account, okay, we are taking current into an account. The same current goes to C2 and C1. Dan pada route yang pertama dengan kedua, hanya ada satu saja kapasitor C1 atau C2. If I have another one, letak satu lagi yang warna biru ni, kapasitor, dia kena berkongsi pula voltage across the kapasitor lah. Maksudnya, V2 tambah V3 barulah sama dengan V. Itu maksudnya. Okay, so kita sekarang cuma bincangkan tentang konsep asas sahaja. Okay. Okay. So sekarang ni saya nak bincang dengan awak. Apakah yang ketiga pula, charge stored on each capacitor, saya nak cari Q1 and Q2 where I have V1 9 volt, V2 9 volt. Okay. So, saya boleh cari dia punya. Sekejap, saya delete dulu. Yeah, V1 9 volt, V2 9 volt. Jadi, kita tunjukkan. So sekarang ni yang ketiga disebabkan V1 dah tahu, V2 dah tahu, C1 dah tahu, C2 dah tahu. Saya boleh cari saya punya Q pula. From C sama dengan Q over V. C1 sama dengan Q1 over V1. So Q1 sama dengan C1 darab V1. C1 saya tadi adalah 5 mikro, V1 saya sama dengan V2, sama dengan V iaitu 9. So Q1 saya adalah 45 mikro coulomb. Okay, dan Q2 pula konsep yang sama,
C2 darab dengan V2. C2 saya adalah 12 mikro. V2 equal to V1 equal to V, which is 9. 12 times 9. 108 micro coulomb. Okay. So, inilah dia soalan nombor 1B untuk kita bincangkan apakah formula yang berkaitan dengan capacitance dan juga konsep bagi voltage dan juga charge at each capacitor. Okay, thank you very much.